good evening. I would like to welcome to our distinguished guest. Terima kasih kerana hadir pada malam ini. Dan selamat Hari Polis yang ke-215. Dan berikan tepukan kepada semua. Dulu tak nak jadi polis kan, bapa jadi polis, jadi penyanyi, itu jadi macam tu. Jadi, cumalah lagu pertama dia Farhan, cumalah dia daripada Syedah Maju. Favorite song, Cumalah, Gary Moore, Stick at the Blues.
so easy to give my heart away, but I'm not happy. That's the price you have to pay. I'm out of love. Was no friend of mine. I should have known. Mungkin hilang.
irama dan lagu. Melodi. Benar lagu terakhir dari saya, terimalah Sway. Boleh menari ke? Saya dah langgar mana lagi? When the river rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean, hard to show. Hold me close, sway me more. Macam-macam. Ini cakap tak apa-apa. Bapak kita dah tak
ada. Cakap dengan mak kita. Bapak kita bukan boleh. Kita tak adalah mengadu. Mengadulah dengan orang sini. Jangan jauh sangat. Tapi kita tetap SOP eh. SOP eh. Walaupun nak luar tadi macam mana SOP kita ni. Sop kena jaga lah. Sop kena jaga ya. Terima kasih Farhan. Sudah betul suara. Terima kasih kepada kontingen polis negeri 9 kerana menjemput saya dan selamat hari polis. Assalamualaikum. Terima kasih, maaf kalau ada yang kurang, ada yang kasar bahasa, ada yang kecil hati, minta maaf. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih.